Okay guys, welcome to our YouTube channel City Motorsport Bandar Sunway. So korang tengok kat belakang Wan sekarang ni, kita ada Mercedes-Benz V177 sedan, V177 sedan. So apa yang kita dah pasang? Kita dah pasang front GT Green full black with AMG badge. Kita dah pasang A35 front kanat gloss black. So jom tunjuk apa yang kita dah pasang secara ringkas dekat dalam video YouTube kali ni. Okay guys, so ni kita punya kereta V177 sedan. So apa kita dah pasang? Kita dah pasang front GT Green full black with AMG badge. So korang tengok AMG badge handsome. So next is A35 front kanat gloss black. So ni dia full set, set depan front kanat A35 untuk V177. So dekat bahagian belakang, apa yang kita dah pasang? Kita dah pasang star logo matte black, star logo matte black with AMG emblem. So tu dia settle untuk model W177 hatchback dan V177. Kita juga ada pelbagai sisi yang menarik untuk kereta kesayangan anda. Jadi boleh datang ke City Motorsport Bandar Sunway.